Mano anda waktu dah lagi nama kita agi nanti nyampe. Agi nyampe. Kurang. Tapi selimut. Selimut. Ana inggar mana yang nyampe nya? Eh kerana dah ingat inggar ya. Ia, ia orang ke orang muda tu. Nai boleh inggar lah bayar nasi dia di sini. Ia dili. Kalau kiri dulu, kalau kiri dulu.
lagi saya kah? Oh tunggu ya, oh tunggu ya, tunggu begini ni kerana saya Kau mai ye nai, kau mai ye nai.